بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin a'udzu billahi minash shaitonir rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun amma ba' a. yang berusaha tuan haji ahmad nazri muhammad yusuf selaku penerbit rancangan tafsir al-quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Bersama saya Profesor Dr Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Kebangsaan Malaysia. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-118. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-69 surah At-Taubah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا، كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا، فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم، كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، Nasib kamu, wahai orang munafik, adalah sama dengan nasib orang sebelum kamu yang telah dibinasakan. Mereka lebih kuat serta lebih banyak harta benda dan anak pinak daripada kamu. Seharusnya mereka telah bersenang-senang dengan bahagian mereka. Maka kamu pula telah bersenang-senang dengan bahagian kamu sebagaimana orang yang sebelum kamu itu bersenang-senang dengan bahagiannya dan kamu pula telah memperkatakan perkara yang salah dan dusta sebagaimana mereka memperkatakannya mereka yang demikian rosak binasalah amal-amalnya yang baik di dunia dan dan di akhirat dan merekalah orang yang rugi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Profesor Dr Muhammad Qolasyhab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menghuraikan bahawa pengkhususan kerugian pada orang munafik yang difahami dari penggunaan kata hum dalam susunan ayat ke-69 surah At-Taubah ini adalah serupa dengan pengkhususan yang dijelaskan pada ayat 67 yang lalu. Profesor Dr. Muhammad Qura Syahab menyatakan lagi bahawa ayat yang lalu tidak mengisyaratkan pembicaraan secara langsung kepada orang munafik dengan harapan mereka akan sedar. Tetapi hakikat sebenarnya menunjukkan sebaliknya kini Allah Subhanahu wa taala menyampaikan ancaman secara langsung dan ditujukan dengan tegas kepada mereka dengan menyatakan keadaan kamu wahai orang munafik dan musyrik adalah seperti keadaan orang yang sebelum kamu dari generasi terdahulu. Sidang pendengar yang dimuliakan, Ustaz Salahuddin Abdullah dan Ustaz Umar Khalid melalui kitab mereka Tafsir Mubin mentafsirkan ayat ke-69 surah At-Taubah ini dengan menyatakan bahawa Allah Subhanahu Taala sekali lagi memberitahu orang munafik bahawa mereka akan menerima nasib yang sama dengan nasib orang kafir, musyrik padahal mereka yang terdahulu lebih kuat, lebih kaya dan lebih ramai anak pinak dan kaum kerabat. Sikap mereka saling tidak tumpah dengan sikap dan perangai orang munafik pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di sepanjang zaman mereka semua tergolong di kalangan orang yang rugi. Manakala Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi Al-Siddiqi menulis kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-69 surah At-Taubah ini dengan menyatakan bahawa ayat ini ditujukan kepada para munafik pada zaman Nabi dengan firman-Nya kamu wahai para munafik yang sentiasa menyakiti Allah dan rasulnya serta para mukmin adalah sama dengan para munafik yang telah lalu sebelum kamu yang terdapat dalam golongan kaum nabi terdahulu kamu terpesona dengan hartamu dan anakmu sebahagian keadaannya mereka dahulu akan tetapi mereka itu lebih kuat daripada kamu dan lebih banyak harta dan anak-anaknya daripada kamu di dunia mereka hanya ingin menikmati keindahan dunia yang fana serta menikmati harta dan anak kerana itu kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala nikmatilah apa yang telah kamu peroleh iaitu anak harta benda dunia sebagaimana orang munafik dahulu telah menikmati apa yang mereka perolehi sedikit pun kamu tidak melebihi mereka bahkan kamu lebih rendah daripada mereka maka kamu lebih layak mendapat azab jika dibandingkan dengan mereka itu kamu memperkatakan segala yang salah dan dusta sebagaimana mereka memperkatakannya padahal sebenarnya ada perbezaan antara kamu dengan mereka dan seharusnya kamu lebih mendapatkan petunjuk berbanding mereka. Keadaan mereka yang demikian maka sia-sialah amalan baik di dunia dan akhirat kerana amalan mereka semata-mata bersifat riak dan sum'ah hanya mencari populariti. Mereka merupakan orang yang rugi. Firman Allah ini memberi peringatan bahawa keadaan orang munafik di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama seperti sikap orang yang terdahulu yang telah dibinasakan kerana mereka yang tidak menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengejek ajaran yang dibawa oleh baginda padahal nikmat yang mereka peroleh seperti anak dan harta tidak setanding lebih sedikit berbanding nikmat yang diperoleh umat terdahulu sepatutnya mereka lebih insaf dan sedar dan tidak sombong untuk menerima Islam maka sia-sialah semua perbuatan baik yang dilakukan oleh mereka sidang pendengar yang dirahmati Allah hamka melalui kitab tafsir al-azhar ketika mentafsirkan ayat ke-69 surah at-taubah ini menjelaskan bahawa ayat ini memberi peringatan kepada orang munafik bahawasanya perbuatan mereka sekarang ini bukanlah perbuatan baru Dahulu pun telah ada juga orang munafik terhadap Rasul-Rasul. Berlidah, bercabang, berkepala dua, bermuka seribu. Masuk ke dalam Islam tetapi mengganggu di dalamnya. Maka kalau kamu wahai orang munafik yang sekarang hidup di zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam membanggakan kekuatan kamu, maka umat munafik zaman purba kala itu jauh lebih kuat kedudukan mereka daripada kamu. Kalau kamu membanggakan harta benda, mereka pun banyak yang lebih kaya raya daripada kamu. Kalau kamu membanggakan anak dan keturunan, padahal kalau dihitung kepada kekuatan, kekayaan, harta benda dan anak yang mereka dapat sebagai pembahagian dari Tuhan dibandingkan dengan bahagian Yang kamu dapat Jauhlah kurangnya bahagian kamu itu Daripada bahagian mereka Kamu bersukaria dengan harta Pemberian Allah Sebagaimana mereka bersukaria Padahal jumlah yang ada pada mereka Lebih besar Bagaimana jadinya orang yang sebelum Kamu itu Hamka menyatakan bahawa di antara sebab orang menjadi munafik ialah kerana merasa diri kuat dan gagah, banyak harta dan ramai anak. Oleh sebab itu, mereka selalu ingin bermewah dan sentiasa bersukaria sehingga tidak lagi hendak menilai suruan yang baik dan ajakan kebenaran. Mereka juga sangat takut jika harta mereka ditimpa bencana tetapi jika agama mereka ditimpa bencana, mereka tidak merasa apa pun dan mereka bertahan pada yang mungkar. Akhirnya, meskipun ada amal yang baik yang dilakukan, ia menjadi gugur sia-sia tidak diterima Tuhan. Sebab walaupun mereka beramal, dasarnya ialah munafik juga. Manakala Profesor Dr. Haji Zainal Arifin Zakaria melalui kitabnya Tafsir Inspirasi ketika mentafsirkan ayat ke-69 surah at Taubah ini menjelaskan bahawa kerugian yang hakiki ketika semua usaha dan kerja tidak diterima kerana penentang Allah Subhanahu SWT tidak layak diberi nilai. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, demikianlah Tafsir bagi ayat ke-69 surah At-Taubah menurut pentafsiran oleh para ulama, ayat ke-69 surah At-Taubah ini menjelaskan bahawa orang munafik yang menyakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang mukmin adalah sama dengan orang munafik yang hidup pada masa dahulu. Jika pada masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka terpedaya oleh harta kekayaan dunia dan terpengaruh oleh anak-anak mereka Akhir situasi yang sama juga telah terjadi kepada orang munafik pada masa dahulu ketika menghadapi utusan-utusan Allah. Mereka memiliki kekuatan, kekayaan, harta benda yang cukup dan anak yang banyak yang menyebabkan mereka terpedaya oleh kelazatan duniawi. Mereka selalu dipengaruhi oleh keinginan hidup mewah dan ingin bebas berbuat semahunya untuk kepuasan hawa nafsu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ayat ke-69 surah At-Taubah ini memberikan peringatan kepada kita supaya tidak terpedaya dengan nikmat duniawi seperti harta yang banyak dan anak yang ramai sehingga mengabaikan ajaran agama Islam. Allah Subhanahu taala juga tidak menerima amalan baik yang dilakukan tanpa keikhlasan, bahkan ia menjadi sia-sia di dunia dan akhirat. Sepatutnya mereka menjadi orang yang beruntung kerana mereka juga turut melakukan amal yang baik. Tetapi mereka lupa bahawa untuk diterima suatu amalan yang baik harus disertai dengan kejujuran dan keikhlasan. Kekeliruan mereka ini digambarkan dalam firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Kahfi ayat 103 hingga 104. Kul hal nunabbi'ukum bil-akhsari na'amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a katakanlah wahai muhammad mahukah kami khabarkan kepada kamu akan orang yang paling rugi amal perbuatannya yaitu orang yang telah sia-sia amal usahanya dalam kehidupan dunia ini sedang mereka menyangka bahawa mereka sentiasa betul dan baik pada apa sahaja yang mereka lakukan sedang pendengar yang dirahmati Allah Antara pengajaran yang boleh kita ambil Daripada tafsir ayat ke-69 Surah at Taubah ini ialah Pertama Setiap umat Islam yang mengaku beriman Kepada Allah SWT Hendaklah sentiasa berwaspada Dan berusaha agar menjauhi sikap orang munafik Agar setiap amalan baik Yang dilakukan tidak menjadi Sia-sia di sisi Allah SWT Kedua, umat Islam hendaklah sentiasa mengambil berat terhadap ancaman yang disebutkan di dalam al-Quran agar tidak melakukan perkara yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketiga, setiap umat Islam hendaklah bersyukur apabila diberikan nikmat kekayaan, harta yang banyak dan anak yang ramai supaya nikmat tersebut tidak membawa kita ke arah kelalaian dari melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan. Sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya-Allah, mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.